Dua warga emas rentung selepas dipercayai terperangkap dalam kebakaran di sebuah bengkel di Jalan Datuk Bandar Mustafa Kuching Bypass. Pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JPPM Sarawak Datuk Hirudin Rahman berkata, anggota bomber dari Balai Bomber Batu Lintang dan Tabuan Jaya dikerahkan ke lokasi kejadian sebaik menerima laporan kejadian jam 4 pagi tadi. Mangsa maut disahkan seorang lelaki dan wanita masing-masing dikenal pasti Chin Ah Jong 70-an dan Lim Get Hu 50-an. Kedua-duanya dipercayai cuba menyelamatkan diri tetapi terperangkap di dalam premis berkenaan disebabkan jeriji tingkap. Turut musnah dalam insiden itu 7 buah kenderaan. Ketika operasi memadam kebakaran, pihak bomba dilaporkan menghadapi komplikasi berikutan anggota tidak dapat memasuki premis itu disebabkan terdapat bekalan elektrik hidup. Mayat mangsa dibawa ke Jabatan Forensik Hospital Umum Sarawak untuk tindakan lanjut.